tuan-tuan ya. Kalau saya tanya tuan-tuan sekarang ni, dalam keadaan sekarang ni, tuan-tuan confident tak nak hafal 30 juzuk Al-Quran? Confident tak confident? Ha, susah nak jawab, kita bagi soal objektif nak. Eh? A makna confident, B ragu-ragu, C tak confident. Mana tu? Ha, C. A pun ada, B pun ada. Saya dah tanya soalan yang sama dengan beribu-ribu orang tuan di seluruh Malaysia ni. Eh, saya dah pernah buat program ni di seluruh Malaysia, beribu-ribu orang saya tanya dah. Di Indonesia, di Singapura, di Brunei, soalan sama saya tanya. Kebanyakan kata, ada kata A, ada kata B, ada kata C. Jawapan yang sebenar apa? Jawapan sebenarnya A. Betul lagi ustaz kata A ni. Kan eh? Ha? Kalau orang tanya saya, kalau orang tanya kita, adakah kita yakin untuk menghafal 30 juzuk Al-Quran? Jawapan ni, insya-Allah saya yakin. Sebab apa? Sebab apa yakin? Sebab innallaha ma'ana. Sebab Allah ada sama-sama saya. Ha, nampak tuan. Saya confident semua tuan-tuan ni boleh hafal 30 juzuk Al-Quran. Semua. Kalau tuan-tuan boleh allocate 5 minutes of your time, 5 minit saja satu hari. 5 minit saja satu hari saya nak. Okey? Tuan-tuan boleh hafal 30 juzuk Al-Quran. Saya kalau nak ajar tuan-tuan cara menghafal Quran ni, saya tak mau tuan-tuan ajar 2-3 surah. Saya nak tuan-tuan hafal 30 juzuk tu. Sebab menghafal 2-3 surah ni tak produktif tuan-tuan. Hafal 30 juzuk tu. Ha, tapi cara ni kita kena yakin dahulu. Senang je tuan-tuan. Okey, saya bagi tip sikit eh, walaupun hari ni tak sempat nak cerita benda tu. Tip sikit. Macam mana nak hafal 30 juzuk Al-Quran? Pertama sekali tuan-tuan, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak hafal 30 juzuk Al-Quran ni. Okey, pertama sekali tuan-tuan kena letak niat dahulu. Boleh tak tuan-tuan niat pagi ni? Ya Allah, saya ni berazam nak hafal 30 juzuk Al-Quran. Walaupun belakang kepala ni kata, boleh ke tak boleh ustaz ni? itu diam dulu. Okey, cakap saja pada Allah pagi ni, ya Allah, saya nak hafal 30 juzuk Al-Quran. Saya dulu pun tak pernah cakap pada Allah tuan-tuan. Tak pernah cakap. Saya pun dulu tak ada orang kata visi nak hafal 30 juzuk Al-Quran ni. Saya buat, akhirnya Allah lorong sampai habis tu. Sekarang ni tuan-tuan ada visi betul tak? Okey, cakap pada Allah, saya nak hafal 30 juzuk Al-Quran. Itu yang pertama. Okey, syarat yang kedua nak buat apa? Syarat kedua ikut apa yang guru saya pesan dulu masa saya menghafal dulu. Dia ada satu doa yang very effective tuan-tuan, berkesan untuk menghafal Quran. Tuan-tuan salin. Kalau tak tuan-tuan salin pagi ni, hafal benda tu. Doa ni, pendek saja. Okey, Allahumma paksa. Ha, okey, syarat yang kedua, bila dah niat tadi kena paksa diri tu. Ha, itu syarat yang kedua. Ha, paksa. Paksa macam mana tuan-tuan? Senang saja. Kalau tuan-tuan ambil satu ayat, katakan contoh dalam apa surah Yasin. Okey, wal Quranil Hakim tu berapa saat baca? Sekali baca wal Quranil Hakim berapa saat? Katalah 3 saat. Ataupun katakan nak hafal surah orang kaya, idza waqa'atil waqi'ah, betul? Berapa huruf idza waqa'atil waqi'ah tu? 3. 3 perkataan kan? Idza waqa'atil waqi'ah. Betul? Senang ke susah nak hafal tu? 3 perkataan ni, idza waqa'atil waqi'ah. Tuan-tuan pernah dengar perkataan tong pasir air tak? Tong pasir air. Tu, pernah dengar tong pasir air? Tong pasir air. Apa dia tu? Tu pernah dengar? Tong pasir air. Apa tu? Tu lagu Hindustan. Kan? 3 perkataan juga. Tong pasir air. Pun orang boleh hafal tuan-tuan. Ini idza waqa'atil waqi'ah pun 3 perkataan. Okey? Sebab kita dah letak dalam kepala kita tuan-tuan, menghafal Quran ni susah. Mana kita dapat tu? Mana kata dalil menghafal Quran tu susah? Dalam Quran Allah sebut pada surah Al-Qamar tuan-tuan ya. Pada surah Al-Qamar tuan-tuan tengok pada juzuk yang ke-27 surah Al-Qamar, Allah ulang 4 kali pada surah itu bahawa belajar Al-Quran ni mudah. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min mudakkir. Aku telah mudahkan Quran untuk kamu belajar. Kenapa kamu tak mau belajar Tuhan kata? Allah kata belajar Quran, menghafal Quran, bahasa Al-Quran semua mudah Tuhan kata. Tapi manusia kata siapa yang betul? Pastinya Allah yang betul. Tapi sekarang ni masalah teknik dia tuan-tuan. Ha, okey. Jadi sekarang ni ini untuk jangka pendek dulu tuan-tuan eh. Lain kali kalau kita ada masa kita cerita bab menghafal Quran. Okey, saya dah ajar surah An-Nur di Bangi dan nak habis dah modul. Okey, menghafal Quran. Ha, kita ni baru nak mula. Okey. Jadi sekarang ni tuan-tuan ambil sahaja ayat yang pendek tu, katakan idza waqa'atil waqi'ah tu ataupun wal Quranil Hakim tu. Satu ayat tu baca berapa kali? Baca 200 kali. Bila dengar 200 kali tu, dia cakap apa dalam hati dia?
cuba baca balik skrip tu, skrip yang cakap lati tu. Wah, banyak ustaz kan, eh? Mana datang skrip tu? Mana datang skrip yang kata wah banyak tu? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, syaitan yang bisik kat kita cakap banyak tu. Lepas tu syaitan kata banyak tu tak berhenti, skrip tu tak berhenti situ, eh. Syaitan akan sambung lagi skrip tu. Dia kata apa? Mana ada masa nak buat? Syaitan kata yang ketiga tak payah buat. Lain kali ubah skrip tu. Bila saya cakap 200 kali, cakap balik dalam hati apa? InsyaAllah saya akan buat. Ini seni tuan-tuan, nak kawal pemikiran dan tindak tanduk kita. Our mind tuan-tuan, our mindset, kita punya mindset, pemikiran datang daripada mana? Pemikiran datang daripada bahasa dalaman kita tuan-tuan. Kita punya self-talk, itu pemikiran. Bahasa dalaman kita tuan-tuan datang daripada two sources. Daripada dua apa? Dua sumber. Satu datang daripada hidayat Allah Subhanahu Wa Taala, satu datang lagi daripada bisikan syaitan. Tiap-tiap hari kita akan have that. Itu sebab tuan-tuan, satu hari, tiap-tiap hari kita akan ada lebih kurang 72,000 self talk ni dalam diri kita. 72,000. Macam mana 72,000? Kali 24 hours, 24 jam kali 60 minit kali 60 saat. Berapa? 72,000. So makna tiap-tiap hari tuan-tuan ada lebih kurang 72,000 bahasa dalaman yang sebenarnya membentuk pemikiran kita. Orang tak perasan kadang-kadang, orang tak perasan. Yang saya cakap keluar ni dipanggil interpersonal communication skill, yang saya cakap keluar. Tapi kita ada intrapersonal, yang cakap dalaman tu orang tak perasan. Cuba cakap, katakan jumlah hafal Quran, apa dia cakap? Susahlah. Bila kita cakap susah saja, pemikiran kita akan bentuk benda yang susah. Apa akan jadi pada emosi kita? Jadi lemah, betul? Bila emosi kita lemah, tindak tanduk kita tak buat. Tengok. Change that words. Change that apa? Ubah bahasa. Lain kali kalau katakan kenapa 30 surah Al-Quran, cakap apa? InsyaAllah. Gunakan bahasa Al-Quran tu. Dalam handle kita punya self talk ni, gunakan bahasa Al-Quran. Itu dia. Jadi dekat situ, itu nanti besok seni nak bina pemikiran ni, masa lain kita cerita. Okey, itu sikit. Jadi balik-balik pada persoalan nak hafal tuan-tuan, ambil baca 200 kali tu sebenarnya kalau iza waqa'atil waqi'ah ataupun wal Quran hakim tuan-tuan, baca 200 kali ni sekali baca 3 saat. Katakan wal Quran hakim, sekali baca 3 saat. 100 kali baca berapa? 300 saat. 300 saat berapa minit? So I need your time 5 minutes saja a day untuk hafal satu ayat saja satu hari. Apa dia cakap? Bila cakap macam tu apa dia cakap? Sikit sangat ustaz dia tu. Bila nak habisnya dia tu? Jangan cakap tu. Kan Rasulullah kata ahsanul amal dawamu hawa inqa. Sebaik-baik amal adalah yang dibuat sedikit. Sebab yang dibuat sedikit tu nanti akan menentukan dia punya kelangsungan, keberlangsungan amal tu, tuan. Dia punya istiqamah tu. Jangan buat banyak-banyak. Buat sikit-sikit dahulu. Satu hari satu ayat. Kalau tuan-tuan dah niat nak hafal 30 juzuk tuan-tuan, tuan-tuan buat satu hari satu ayat sedikit-sedikit tuan-tuan. Kalau kita mati pun kita bawa hafal 10 ayat tuan-tuan, Allah akan letak kita sebagai orang yang hafal 30 juzuk Al-Quran. Atas apa? Atas niat kita. So maknanya apa? Maknanya harapan untuk jadi Al-Hafiz semakin cerah. Nampak? Kenapa saya kempen tuan-tuan sungguh-sungguh nak hafal tuan-tuan? Sebab kalau tuan-tuan hafal satu huruf, satu ayat, lalu Yasin tuan-tuan, Yasin, berapa pahala dia? 20 kan? Satu huruf 10, 20. Kalau 100 kali baca, 2,000. Tuan-tuan dapat 2,000, saya dapat 2,000. Kalau ada 100 orang lah ni, kali 100 lagi. 2,000 kali 100 berapa? 200,000. Tuan-tuan baca 100 kali, tuan-tuan dapat 2,000, saya dapat 200,000. Dia cakap apa? Ustaz aja yang untung dia tu. Kalau tuan-tuan nak untung, tuan-tuan pasang daun lain pula. Itu sebab tuan-tuan, suruh orang hafal Quran ni adalah satu penyagaan mati level yang paling untung sekali. Paling untung tuan-tuan. Besok kita duduk dalam kubur tuan, insya-Allah orang lain baca untuk kita, pahala tu mengalir. Nampak. Susah ke nak suruh orang hafal Quran? Tapi kena motivate dia.